Hello friend, masigi video jadi ko kuci masagi birthday le bangasi cahi ani harap pagi ngasi cahi ani pai ne ba adu magi birthday satu ini kuci masagi mami ne inu ngambo kau eh oh ya jadi ko pori kuci ni satu ini kau kuci cat tore lo sambal lo de adu gift kau na apa yang angi keno sakam masam lagi oh mesti hegi lo kau cahi ani muk ada ngai ne ba hendak cahi ani pai ne ba adu na sakan juga lebih deh, hari ini kerja lekat tahu pun tuh hari ni ngan ni nak, tu, tu cakap lagi memang, aku cakap nama tu ni lusian baru ni, aku cewa aku cakap mina ni, memang cakap mina lagi. Kau memang, kau harus jauh deh. Jalan deh. Nungam lah si jalan deh. Hi. Ngapa? Jalan deh. Sudah tahu deh ni. Kena ini si bu. Kena ini ne. Si kena ini. Si kena siakan ini. Nesakan ni tu. Badi buji lu sendiri dah, badi buji lu sendiri malu dah. Neng sakan ni lawan ni, thul lawan ni. Lah lah, thul lah, neng sakan ni lah. Badi buji lu sambal lu ni, hujik. Nale, ayo, kunanam ni. Ya. Post lagi. Ngapa? Bun. Kaji kah? Bang bang kata ini. Nipi malin sih. Aku tu lah. Tuh kedai. Kita hangui sih hang. Aku tak tahu macam apa. Aku ini. Aku itu jago cantik ni, dia agak kian juga. Wow. Nah ini deh, wow. Kita tahu ni apa nak? Jendela. Ungam dah, ungam dah. Birthday to you. Birthday to. Chow, zombie chow. Bukan mo, mai dekam mo. Nangi mai jujur so nak anda putuk ini. Kubakuro, kubakuro. Tuk pergi lo ya. Okay. Happy birthday! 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 Happy birthday!
바디 일로 봐. 빨리 씨발.
您头歪个嘞，您头歪嘞，俺兄弟。Wow. Wow. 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 Wow.Badi lu ikre, badi lu apa? Ha, badi lu apa? La, tu, mami pun tu, cake curi tu, cake curi tu. Lu ikre kuah, badi lu ikre kuah, lu ikre.Mam, sudah jina, aku yai poki ini ngak tane, aku ini tuh pun ngak tane, aku yai poki. Semai tuh tena birthday je, semai tuh nol lotion kere, mam, ngaji kita sini lotion jarak ye.